Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah uh, di ditunjuk ataupun diarahkan sebenarnya ya untuk hadir hari ini menyampaikan sebuah kuliah yang berjudul Al-Khauf wa Raja. Al-Khauf wa Raja. Ah uh, khauf maksudnya takut. Rojak ini bukan makna, bukan nama makanan ya. Aa, bukan rojak pesembuh ya. Aa, rojak sini maknanya berharap. Berharap ya. Aa, daripada hadis berkenaan dengan kitab utauhid uh, daripada Imam Bukhari ya. Insya-Allah. Aa, jadi dan aa, mengambil kesempatan ini insya-Allah saya nak sampaikan nanti sebelum Uh, tamat sedikit hukum tentang uh, solat dalam keadaan duduk. Yeah. Uh, jadi ada sedikit amanat dan pesan daripada Mufti Negeri Semilan dan jabatan Agama Kemajuan Islam Malaysia. Baru-baru yeah. ni kami dipanggil untuk taklimat uh, untuk melutakok uh, guru-guru pemegang Tauliah mengajar Agama Negeri Sembilan Daru Khusus Ada perbahasan khas berkenaan dengan Orang-orang yang duduk ketika solat Dan pihak jawatan agama Kemajuan Islam Malaysia Minta kita sampaikan ketika ada kesempatan Saya percaya masjid ini dah ada guru takmirnya Yang menyampaikan secara detail Saya menyampaikan dalam bentuk tazkirah Ringkas sahaja ya tazkirah sebab tazkirah ni bukan belajar benda baru dia belajar benda yang kita dah belajar cuma dia berulang-ulang ya insyaallah baik nanti insyaallah sebelum uh, berakhir kita cuba ulas ya berkenaan dengan uh, hukum solat duduk ya uh, jadi gitu tak susah senang je ya uh, gitu uh, sebelum lanjut juga saya ingin mengucapkan penghargaan setinggi-tingginya lah pada pihak masjid khususnya pada tuan pengerusi dan ahli jawatankuasa ya kerana sangat-sangat menyantuni uh, golongan rentan golongan OKU ya alhamdulillah ya saya tengok bila OKU datang duduk barisan depan diraikan saya jadi teringat peristiwa proses solsalaf ya di masjid bersama Abdullah Ummi Maktum ah, masa tu Nabi SAW alaihi wasallam sedang berdakwah ya sedang berdakwah kepada pemimpin Quraisy. Ada Abu Jahal ya. Aa, ada pemimpin-pemimpin Quraisy pembesar-pembesar Quraisy ya. Tiba-tiba tengah berdakwah tu datang orang buta. Ya orang buta datang. Minta diajar tentang agama. Ya ah tu. Kemudian Nabi tak senang sebab masa tu orang buta tadi dia ketuk mimbar Rasulullah SAW tu dengan kuat kuat sangat diketuk padahal Nabi tu tengah bercakap dengan pemimpin pembesar Quraisy VIP lah ya dan kalau masuk Islam para pemimpin ini mudah dakwah di Mekah jadinya ya ha, jadi Nabi masa tu dengan masa muka berpaling ya berpaling masa muka dan berpaling daripada orang buta tadi ya dan turun ayat menegur nabi SAW ya ha, dalam surah abasa juzuk 30 abasa wa tawalla an jaahul a'ma wa ma yudri kala allahu yazakka ya telah berpaling dia nabi lah ya wa tawalla telah bahasa mukanya wa tawalla tawalla telah berpaling dia ya ha, anja'ahul a'ma ya dan telah datang padanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maknanya a'ma orang yang buta ya wa ma yudri kalallahu yazakka ini teguran Allah Subhanahu taala ya dan tidakkah dia mengetahui dia menyedari ya barangkali yang datang yang buta itulah yang nak kesucian nak menyucikan diri Ayatnya panjang sampai situ je lah. Ini nak cerita sikit je. Ya? Yang pertama kita bahas, bila Allah tegur Nabi Muhammad SAW, di sini bukan Nabi buat silap. Ha, tu orang salah faham. Oh Nabi salah. Nabi maksum. Ya? Nabi maksum. Cuma yang berlaku di sini adalah khilaful awla. Ha, itu istilah dia. Bukan khotok. Bukan salah. Ya? Bukan derhaka. Tapi khilaful awla. apa maksud khilaful awla? Khilaful awla khilaf ni dua-dua tu dah jadi bahasa melayu khilaf perbezaan perbezaan atau perselisihan ya aula Aw, aula tu yang mana yang utama yang lebih tinggi ya atau yang afdallah ya jadi memang ada dua perkara yang nabi boleh pilih masa tu sama ada nak terus berdakwah dengan pembesar Quraisy ya ataupun nak mengajar agama pada Abdullah Umi Maktum yang buta tu ya maksud tu nabi pilih menangguhkan dulu yang pengajaran nak ajar orang buta nak ajar ben, aa, pemimpin kuraisy dulu ya aa, di situ yang Allah tegur ya aa, jadi tafsir ayat ni panjang cuma saya nak sentuh nak kata bagaimana aa, yang pertama nabi tak berdosa di situ ya aa, yang berlaku hanya nabi memilih perkara yang yang kurang aula mana yang ku, khilaful awla ni maknanya perselisihan dalam masalah mana yang utama. Ya, dari segi salah tak salah. Ya, banyak perbahasan khilaful awla dalam Quran. Antaranya hukum makan madu, hukum membunuh tawanan, ya, semua tu ada dalam Al-Quran. Semua tu menunjukkan khilaful awla. Nabi tak salah, Nabi tak berdosa. Ya, yang berlaku adalah Nabi memilih perkara yang Aa, dalam dakwah Nabi memilih perkara yang tidak utama itu saja. Tapi dua-dua tu boleh dilakukan. Nabi diberi hak untuk memilih. Ya, Aa, jadi itu konsep khilaful aula. Nabi tak bersalah. Ya, Aa, gitu. Baik. Jadi daripada peristiwa itulah saya jadi teringat sangat. Ya, Aa, walaupun kita tak nampak peristiwa itu, tapi bila kita baca dan belajar surah Abasa, kalau di Azharu Sharif surah Abasa ini akan diajar dalam menggunakan tafsir Nasafi di peringkat uh, Sanawi. Ya? Uh, jadi maknanya bila kita belajar benda tu dan kita menghayati benda tu dan bila kita nampak suasana hari ni subhanallah, barakah. Uh, saya nampak barakah. Ya? Sebab ada masjid, dia, nanti orang kata mengata pula, ya. Uh, cuma nak katalah ada orang lain, tak menyantuni orang OKU okay ni. Malah orang IKU tak dibenarkan masuk ke dalam ruangan solat. Ya, aa, tapi saya lihat pihak masjid yang ada ahli Korea di sini memuliakan. Kalau Nabi ditegur kerana mengabaikan sekejap aja orang buta. Ya, kemudian Nabi langsung tukar berpaling daripada menghadap kepada pemimpin Quraisy tadi, Nabi menghadap kepada Abdullah bin Maktum ya dan membentangkan tempat duduk dan orang tu duduk dan Nabi menyampaikan agama ya dan disitulah Allah mencurahkan barokahnya dan hari ini kita dapat merasakan betapa masjid dan kawriah ni diberkati oleh Allah SWT atas sebab memuliakan orang-orang rentan ni kalau komuniti rentan ya ha, jadi saya ucap tahniah dan teruskanlah ya teruskan alhamdulillah selain daripada kita menyediakan fasiliti untuk komuniti rentan kita memuliakan mereka dan ketika Rasulullah SAW memilih sahabat untuk diutus sebagai muqri'ul Quran di Madinah Nabi tak utus Abu Bakar siddiq Nabi tak ut maknanya sebelum hijrah Nabi utus dua sahabat dulu untuk ngajar Quran di Madinah Ya, Nabi tak utus Omar Khattab Nabi tak utus Uthman Affan Nabi tak utus Ali Ya, Sena Ali ya saya ni Ali Abi Talib tak ini pada ini empat uh, sahabat kibaru sahabat yang paling afdal yang ada di sisi nabi ya sampaikan nabi anggap a uh, Abu Bakar dengan Umar ni sebagai sayap kanan dia ya uh, nabi ada sayap kanan sayap kiri bahasa sayap ni maksud saya pembantulah ya uh, jadi pembantu nabi yang dari langit Jibril dan Mikail pembantu Nabi sayap kanan ha, kalau lah sayap kita boleh kata sayap kiri Nabi itu daripada golongan malaikat sayap kanan Nabi itu daripada golongan manusia adalah Abu Bakar dan Umar ya ha, ada hadis yang mengatakan waziru ya minas sama'i al jibril wa mikail ya kalau terjemah waskan wazir ni menteri tapi saya saya terjemah orang kananlah orang ataupun pembantu ya pembantu aku daripada langit adalah malaikat jibril dan mikail. Wa ya minal ardh fil bakar wa umar. Ya, manakala aku punya pembantu kanan aku daripada golongan manusia di muka bumi ni Abu Qadir Umar. Tetapi satu tugas, satu misi yang sangat penting sebelum hijrah iaitu mengajarkan orang Madinah tu dengan al-Quran. Yang dipilih dua orang. Ya, yang pertama Musab bin Umair. Ah ha, itu memang Sajak lah, layak lah. Orangnya handsome, bahasa Arabnya fushah dan faseh. Ya? Kemudian, punyalah handsome, sampaikan orang kata dia ni macam Nabi. Aa, Nabi handsome, lebih handsome daripada Nabi Yusuf. Ya, aa, Jadi, dia lebih kurang handsome macam Nabi. Sampaikan masa perang kematian Ustaz bin Umair, orang ingat Nabi yang meninggal. Ya, aa itu memang baguslah diutus ke Madinah ya ha, tapi yang diutus yang kedua adalah orang yang sangat bijaksana iaitu Abdullah bin Maktum. dan dia adalah seorang buta dan ketika al-Quran dibacakan dari Madinah di situlah berlaku hijrah dan ketika berlaku hijrah di situlah permulaan ketamadunan dunia dan Islam ha yang belajar sains boleh buktikan bahawa sebenarnya kemajuan teknologi yang ada pada hari ini di negara barat itu sebenarnya adalah teknologi transfer sebenarnya daripada mana khilafah Islamiah Abbasiyah dan juga Uthmaniyah sebenarnya Aa, dan khilafah Uthmaniyah dan Abbasiyah ini sebenarnya detik awal itu adalah hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam dan khulafa Rasyidin ya bayangkan satu titik yang sangat penting tentang peradaban Islam iaitu hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam punyalah penting sampaikan Umar Khattab memilih hijrah itu sebagai batu asas untuk kalender hijriyah Ya? Uh, mengalahkan peristiwa kelahiran Nabi SAW Ya uh, Itu pun panjang Cerita dan debat antara sahabat Masa nak buat batu asas Batu asas ni mana tahun pertama Kalender Islam ni tahun pertama ni nak start bila uh, Ada yang mencadangkan Ketika Nabi lahir Maulid lah Ya uh, Ada sahabat kata Masa tu Nabi manusia biasa Ya Ada yang kata ketika kerasulan Ya bincang punya bincang akhirnya semua sepakat peristiwa paling besar sebenarnya dalam sejarah Islam ni yang kita nak orang ingat dan kenang adalah peristiwa hijrah akhirnya ya tahun hijrah itu bermula tahun qamari tahun qamari itu bermula daripada hijrah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam makanya tahun qamari itu juga dikenal dengan tahun hijriyah. ya dan daripada situ perkembangan teknologi perkembangan ilmu apatah lagi al-Quran dan hadis ya berkembang dan sebenarnya kemajuan yang ada di barat dari segi sains dan teknologi itu adalah teknologi yang dipindahkan daripada keruntuhan daulah khilafah ya ha, kalau kita kaji daulah khilafah ni permulaan dia khilafah Rosidin kemudian kepada berikutnya masa tu berpindah ke Bani Umayyah khilafah Umayyah ha, itu antara awal teknologi yang orang barat tercengang maritim ya sebab masa tu orang barat percaya bumi ni rata, jadi dia tak dia tak berani nak belayar jauh sebab takut nanti sampai kat ujung terjatuh macam air terjun tu. Ya. Tapi masa tu Muawiyah telah ada armada laut yang berjihad di seluruh kawasan lautan. Ya, ah, bayangkan, ya. Ah, jadi sungguh barakah Allah ketika kita menyantuni orang-orang Okiu. Okay dan saya harap masjid dan ahli qaryah teruskan. Ya, teruskan. Baik. Uh, jadi insya Allah dalam waktu yang singkat ini marilah kita uh, lebih kurang 10 minit ya kita ambil sedikit iktibar daripada hadis sahih Bukhari daripada kitab tauhid ya an abi hurairah yeah. an abi hurairah yeah. radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ya telah ber, telah berkata daripada abi hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah SAW telah bersabda. Ya, Allahu Azza wa Jal, uh, ya, Rasulullah SAW yakul, Allahu Ta'ala, Yaqulu Allahu Ta'ala, telah berfirman Allahu Ta'ala, uh, ini tadi yang saya katakan hadis nak mengajar kita tentang khauf dan rojak. Ya, khauf dan rojak. Khawf uh, khauf maksudnya takut. Ya, rojak maksudnya uh, berharap ya Aa, berharap Aa, bukan nama makanan ya Aa, jadi takut nanti orang ingat rojak pesembo ya Aa, gitu tapi memang sedap pun rojak pesembo ni ada fish ada fish cake ya Aa, memang sedap rupanya ya bukan apa saya lama dekat tempat orang lupa pasal rojak-rojak ni hari tu mak saya uh, bagi saya kata eh rojak ada fish cake pula ah, ha, inilah rojak pesembo ya Aa, tapi ini hari ni bukan cerita pasal rojak pesembo cerita pasal rojak yang bermaksud harap harap ya Aa, harap okey baik ana inda dhanni abdi bi sesungguhnya aku ha, ini yang berkata ni sebabnya ni hadis qudsi hadis qudsi ni mana? firman Allah tapi yang tak ada dalam Quran dia ada dalam hadis maksudnya hadis qudsi ya jadi ana aa, ana di sini merujuk saya maksudnya aa, Allah taala sedang berbicara jadi saya ni mem, mem, menyampaikan ajalah bukan ana tu maksud saya yang bercakap ni ya aa. ana inda dhanni abdi bi sesungguhnya aku ya Indah uh, zon Abdi bi Akan berprasangka Atau akan berfikir tentang hamba ku Berdasarkan kepada Macam mana hamba ku Berfikir tentang aku Maksudnya senang ceritalah Zon ni kan ada dua Husnuzon Suuzon Zon yang baik Ataupun zon yang Tak baik Yang buruk Maksudnya Berfikir benda negatif Atau berfikir benda yang positif bahasa senang dia lah ataupun berfikir yang baik berfikir yang bukan-bukan ha, jadi Allah SWT mengatakan aku punya zon terhadap hamba ni berdasarkan zon dia pada aku maknanya kalau kita ni baik kalau kita ni berfikiran berprasangka baik dengan Allah Taala, baiklah kita mendapat daripada Allah Taala tadi ya ha, sebaliknya kalau kita buruk sangka pada Allah Ta'ala buruk jugalah nanti Allah Ta'ala akan membalas kita maksudnya gitu jadi maknanya kita ni kena sentiasa husnuzan pada Allah Ta'ala dengan mengamalkan khauf wa tadi sentiasa berharap pada rahmat Allah dan sentiasa takut pada siksaan Allah dan kemurkan Allah Subhanahu wa taala. itu positif uh, thinking yang kita kena letakkan pada diri kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah taala mengatakan wa ana ma'ahu iza zakarani dan aku ini Allah taala ini akan bersama dia iaitu hamba-ku ketika dia mengingati aku. Maknanya, kalau kita mengingati Allah, Allah ingat kat kita. Ya, ha, Itu yang kita rasa pelik. Kadang-kadang hidup ni terasa lapang, bahagia. Tapi kadang-kadang kita rasa macam sempit sangat. Padahal sama je. Ya? Sebenarnya beza dia cuba cek balik. Hari ni, masa kita tengah susah sempit hati gundah bulana ni, kita sebenarnya ingat Allah tak? Semayang pun Allahu Akbar teringat Wajak pesembuh Ha, kata kan eh. Ya? Ha, macam mana? Ya? Ha. Oi, lepas bayang ni kena kejar wajak pesembuh ni. Ya? Habis. Tiba-tiba dah rokok dah. Dia baca fatihah tu dia pun tak mikir. Ya? Ha, gitu. Baik. Maksudnya aku akan bersama dia. Yang ni hamba aku. Ketika hamba aku tadi mengingati aku. Ha. Fa in zakarni fi nafsihi zakar zakartuhu fi nafsi. Kalau hamba ku ini mengingati aku dalam keadaan dia bersendirian, maka aku akan mengingati dia dalam keadaan bersendirian. Ya. Wa in zakarni fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Dan seandainya hamba aku mengingati aku dalam keadaan dia berkumpulan, maka aku akan mengingati dia dalam berkumpulan lebih baik daripada hamba ku. Ha, jadi ulama bahaslah apa maksud berkumpulan Allah Ta'ala ni ya uh, rupa-rupanya bila dicek pada hadis ya yang di, dikatakan di sini ya uh, syarah hadis mengatakan ya malain hum jama'atu minan nas yang dimasukkan dengan malain tadi perkumpulan tu adalah jemaah manusia kemudian Allah kata wa mala'ul a'la tetapi perkumpulan makhluk yang paling tinggi ai jama'atu minal malaikah itu adalah perkumpulan malaikat al muqarrabin yang sifatnya malaikat ni adalah makhluk yang paling dekat dengan Allah wal anbiya dan para nabi was -shuhada. dan orang-orang yang mati syahid jadi nak katanya Allah Taala pun ada waktu bersama dengan para malaikat ada masa Allah Taala itu bersama dengan para anbiya dan ada masa Allah Ta'ala tu bersama dengan orang-orang syahid, syuhada. Jadi, ada masa Allah Ta'ala bersendirian. Di atas arash. Ya? Aa, arash ni singgah sana Allah Ta'ala. Kita tak payah fikir benda tu. Ya? Aa, kalau fikir, kata orang kampung saya, ya? gila isim. Ya? Uh, maknanya makin belajar, makin gila dia. Ya? Kesudah eh, Anak kita jangan kasih belajar. Nanti belajar tinggi-tinggi gila sebenarnya dia yang masalah ya fikir benda yang tak sepatutnya ya antaranya kedudukan Allah di uh, arash tadi ya jangan dipikir ya jadi ada waktu Allah bersendirian ada waktu Allah bersama para malaikat jadi kalau kita ingat Allah Taala ketika kita bersendirian Allah Taala akan ingat kita ketika Allah Taala tu bersendirian di atas arash tu ya kalau Allah Taala kalau kita ingat Allah Taala tu dalam keadaan kita berkumpulan Allah Ta'ala akan ingat kita ketika Allah Ta'ala bersama malaikat, bersama para ambiak, bersama para syuhada. Kalau raja ingat, ingat kat kita, bayangkanlah, ya. kalau kalau yang pertuan besar, tak payah pertuan besar lah, ketua kampung lah. Ketua kampung, ya, ataupun ketua masjid ni lah, ya, pengurusi kita, dia kan ingat kat kita. Ataupun ketua kampung atau DO lah, ingat kat kita. Lepas tu kita minta kat dia, agak-agak dapat tak dapat ya ha, cuba kita ni dahlah dia tak kenal muka macam penyangak kata ya? ha, kan ah ha, kan dengan ada apa bokeh bokeh parang kat sini kan oi datang minta peruntukan ni apa hal ni nak beli dadah ke ah gitu ha, kan jadi nak katanya tu kalau kita ingat pada manusia pada makhluk dan dia tu ada kuasa senang urusan kita macam itulah pemilik alam ni pemilik alam ni ketika mana dia ingat dekat kita dan kita minta dekat dia boleh tak kita bayangkan macam mana kehidupan kita kita akan hidup dalam keadaan doa yang dimakbulkan dan kehidupan yang diluaskan seluas-luasnya ah ha, gitu ada cerita di Mesir ya eh? seorang ulama kiraat Syekh Barqawi dia cerita pada kami ya satu hari dia tak ada duit anak dia sakit ya ha, satu hari tu anak anak dia sakit Syekh Berkawi ni saya tak tahulah otak dia ada 10 agaknya ya. Sebab dia boleh hafal 10 Quran. Kita yang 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 mentelaah satu Quran ni pun dah pening-pening ya. Ah masuk saya aa, ilmu qiraat. Sebenarnya bapa-bapa ya, adik-adik, Quran ni dibaca dengan 10. Jadi Quran tu ada satu je. Ya, tapi dia punya qiraat dia ada 10. Qiraat asyarah. Ya. Ha, contohnya ada orang akan baca wadduh. Kita baca wadduha. Ada yang ulama baca wadduha. Ha, ha, jadinya kita baca apa? Ha, jadinya. ha, jadinya. ha, itu. Ha, Rupanya kiraat. Ya? Kita baca maliki yaumiddin. Panjang ma kita kan? Dia baca maliki yaumiddin. Ha, pendek pula. Oh, ulama ni tajud salah. Pandai kita ya? Ha, nak tegur kata ulama salah. Ha, jadi orang yang betul-betul mengkaji Quran yang kita baca ni namanya riwayat hafs yang kita baca ni Quran yang kita baca ni riwayat hafs Tariq syatibi ya Aa, jadi syekh ni dalam kepala dia ada 10 riwayat dia boleh switch riwayat ni ke riwayat ni riwayat ni ke riwayat ni ya Aa, macam otak dia tu ada 10 kan lah, saya rasa ya Aa, satu hari anak dia sakit dia tak ada duit nak pergi hospital jadi dia ceritalah masa tu saya baca doa saya baca doa dan air itu saya bagi minum ke anak saya, anak saya sembuh. Maksud tu dia nasihat kami. Aa, dalam aa, dia kata yang mana yang lebih baik? Ya. Kamu kaya tapi anak kamu sakit sentiasa. Ataupun kita yang mengkaji Quran ni, kita yang jaga agama ni yang Allah tak bagi harta yang banyak tetapi Allah bagi kesihatan Malah kalau anak kita sakit, cukup dengan doa Allah sembuhkan. Mana yang kamu nak? Ah, oh, kita pun tenganga. <laughs> ya? Yeah. ah, sebab tu orang belajar agama ni kalau betul dia punya tok guru dia didik, dia tak peduli dengan harta dah. Ya? Yeah? Dia tak peduli dengan harta. Pasal apa? Pasal yang dia kejar tu adalah Allah Allah kenal dia tak? Allah memang kenal semua makhluk. Tapi Allah kenang dia tak? Allah makbulkan doa dia tak? Ah, itu ya. Yeah? Ah ha, itu dia. Itu maksud aa, macam mana kalau orang tu mengingati Allah dalam keadaan berkumpulan. Aa, maka Allah Ta'ala akan mengingati dia dalam keadaan kumpulan. Perkumpulan Allah tu tadi tu dengan makhluk yang tinggi. Yang daripada kalangan malaikah muqarrabin. Anbiya wa syuhada. gitu. Ya. Ha, cerita cerita ustaz tak habis lagi tapi masa dah habis ya Uh, kita nak semain Jumaat. <laughs> uh, semain Jumaat lebih aula. Uh, jadi kalau kita teruskan uh, tazkirah, tinggalkan solat Jumaat, itu bukan khilaful aula tu. Itu haram. Ya? Yeah? Uh, haram berdosa. Ya? Yeah? Uh, kalau khilaful aula yang Ustaz sebut, yang saya sebut tadi tak tak salah. Ya? Yeah? Uh, yelah contoh, uh, nak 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 jadi imam ni, ya? Yeah? nak pakai kopiah ke, nak tak pakai kopiah. Uh, kan? Dua-dua uh, dua -dua semayang sah. Betul tak? Pak Imam tak pakai kopiah, tak pakai songkok. Semayang pakai songkok sah, semayang tak pakai songkok sah. Ya tak? Ya? Aa, tapi yang mana yang lebih utama? Pakai songkok lah. Sebab yang wajib, yang wajib ni tutup aurat bukan tutup kepala. Kepala bukan aurat lelaki, aurat perempuan. Ya? Aa, tetapi Pak Imam kalau tak pakai songkok jadi imam, nak nak masjid macam ni, pelik sungguh lah. Ya? pelik sungguh lah kan? Aa, jadi bagi Pak Imam yang solat tak pakai songkok, tak pakai kopiah, solatnya sah. Solat kita pun sah. Tapi tidak utama. Maka di situ kalau Pak Imam tak pakai songkok, maknanya apa? Tak berdosa kan? Cuma khilaful aulam. itulah maksud kenapa Allah ditegur tadi. Ya, Nabi dalam surah Abasa tadi, ya, ketika Nabi mengabaikan Okiyu Ketika Nabi bermasa muka dan berpaling daripada orang buta, Allah tegur. Ya, Aa, teguran itu bukan kerana nabi berdosa tapi kerana tak buat benda yang utama saja ya aa, jadi itulah kena faham supaya jelas jangan kata nabi berdosa pula ya nabi maksum aa, baiklah sampai situ dululah ah saya mohon maaf aa, kalau ada terlanjur kata dan semoga aa, ada manfaat dan sebagai penutup dua perkara yang mungkin bo boleh saya sampaikan kembali muliakanlah OKU okay komuniti rentan barakah Allah mencurah pada kita Aa, ya itu adalah satu fakta yang tak boleh dinafikan yang kedua kita harus ingat Allah dalam keadaan kita sendiri ataupun dalam keadaan kita dalam orang ramai ya Aa, jangan nanti terbalik pula ya masuk orang ramai pegang tasbih laju je ya Aa, nampak khusyuk dia tapi tak rumah seorang-seorang tidur terlentang langsung tak ingat apa aa, jangan macam tu pulaklah ah dalam keadaan dua keadaan bersendirian ataupun berkelompok dan insya-Allah ya kalau kita ingat Allah Allah akan ingat kita ya begitulah dan orang yang sentiasa diingati oleh Allah hidupnya akan barakah doanya akan makbul ya aa, jadi hadis ni pun tak habis dibacakan insya-Allah cukup yang ada untuk memahamkan sedikit cebisan ilmu agama untuk amalan supaya kita tidak uh, tersasar daripada jalan agama. Subhanallahi wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.